Misi Peningkatan Ekspor EAM bagi memperkenalkan jenama fashion Malaysia ke pasaran United Kingdom UK. Matrep menyediakan platform kepada 9 jenama Malaysia yang baru dan yang berpengalaman untuk pameran fashion Pure London. Laporan seterusnya bersama koresponden Media Prima, Haliza Hashim. Lebih 700 jenama dari seluruh dunia menyertai pameran perdagangan fashion Pure London minggu lalu. Matrep menyusun program seperti pertemuan dengan syarikat perniagaan, lawatan industri dan taklimat strategi fashion. Syarikat aksesori Sadlas, kasut Notting Hills dan pakaian Hidayat antara jenama baru yang menyertai pameran ini. Aksesori Widora dan hijab Ulfa berkesempatan menjalankan perjanjian kerjasama dengan perniagaan online Modestrof yang berpengkalan di London. Buat bisnes matching itu berdasarkan pada produk-produk mereka dan juga kepada interest daripada buyer. Dari masa ke semasa, kami akan cuba untuk bertemukan dengan pembeli-pembeli berpotensi. Samping itu juga kami akan memberi update dari semasa ke masa tentang the demands of the industry, the market, what are the trends. Yang's Creation dan mimpi kita antara jenama Malaysia yang telah berjaya menembusi pasaran UK. Namun akui mereka masih perlu bekerja keras untuk meneruskan perniagaan dan menepis persaingan di kota ini. Kita ingat kita punya baju sudah cantik, tapi bila kita lihat setiap jenama-jenama yang lain, mereka lebih berkualiti tinggi. Kalau dibandingkan baru hanya 20% lah kita baru. Jadi untuk kali yang kedua, saya cuba untuk memasarkan dan saya tahu kuncinya dan saya dapat market. Kita Malaysia selalu macam fikir, oh bestnya pergi London. It's not just about being here in London. You know, the presence and whether the cash flow is good. And then you present in Malaysia. So of course, everything, not just the brand, not just the design. Semua kena business has to be strong and of course nak sustain tu of course susah. Misi peningkatan ekspor EAM adalah sebahagian daripada strategi Matrep untuk memperluaskan operasi syarikat Malaysia ke luar negara. Tahun lalu jumlah ekspor tekstil, pakaian dan kasut dari Malaysia ke UK bernilai 282 juta ringgit. Haliza Hashim, London. Very good. I have to be careful because I'm using it.